I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn. But I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush, but I couldn't get enough. It was a rush, but I gave it up. It was a crush, now I might have wanna say too much. But that's all it was, so I gave it up. I live my day as if it was the last. Live my day. This is Day Xiangling coming from K1B1. I'm here to share with you guys my manifesto to become JPP. I believe everyone now are having so much stress and we even cannot chit-chat with our teachers and friends. So some exciting activities that do not require brain function will own health, such as movie nights and girls' night. Secondly, some sharing section from every class representative will also be organized. For those who cannot follow their lecture steps, this is your chance. Thirdly, charity walks is always the best way to heal our mental injuries. If you haven't joined charity before, hey dude, drive me right now! Does anyone here want to increase their wealth during life in metrics? I guess no. Sports, foods will always be the point for me to concern with. Trust me, everyone will have a good body shape after this year. Last, boys are not always needed to pay for the dinner and girls are not always needed to be quiet in the meeting. I will here to try the very best to balance up this in every activity. This is how peace and love come. Please vote me, Chalon 5 for SDS Science Computer Module. Vote me and try it out. Hai, nama saya Cili Buat Anak Semasa Negeri Kaos dan Semasa Negeri Pertama Sarawak. Saya merupakan calon 26 JPP sesi 2021 Sistem 2 Semester dalam Layanan Sains Komputer. Baiklah, hari ini saya menerangkan kenapa anda harus memulai sejarah menjadi JPP anda di KMNX. Sama adalah mempraktikan gaya hidup sehat dalam kalangan pelajar.
Ini kerana kita membentuk pelajar yang seimbang dari segi akademik dan kurikulum. Universiti kedua, saya akan mendengarkan suara pelajar kepada pihak-pihak. Ini kerana kewajipan sebagai wakil pelajar untuk memastikan semua isu-isu berkaitan pelajar. Seterusnya, saya akan memperjuangkan isu-isu berkaitan stres dalam kalangan pelajar. Ini kerana ia telah menjadi isu utama dalam kalangan pelajar. Saya akan membimbing rakan-rakan yang menghadapi masalah tersebut. Saya membuat semua pelajar KMNS menjadi kawan baik saya. Mengadakan program atau aktiviti yang bermanfaat. Sebagai contoh, suket, pekan antara kediaman blok dan sebab kesukanan dalam kalangan pelajar ketua. Carnival makanan, saya akan membuat sendiri JJCM di college. MNS Got Talent adalah bertujuan untuk mencungkil bakat terpendam dalam kalangan rakan-rakan sekalian. Tuan-tuan jadi artis, inilah saya. Kerana saya akan memperjuangkan hak pelajar. Suara anda, hak anda, keutamaan saya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Harith Juzaili, bermaksud Ilman. Sedikit sebanyak manifesto saya adalah saya akan membuka satu badan komuniti untuk spread awareness tentang anxiety, depression dan juga mental illness. Saya juga akan membuka satu platform untuk menyalurkan bakat-bakat anda seperti dalam muzik dan juga penulisan. Selain itu, saya juga akan menerapkan satu konsep iaitu konsep satu emak, di mana tidak ada yang ketinggalan di belakang. Seterusnya, saya akan mengusulkan satu program. Dan minggu yang ketiga, saya akan buat stories untuk mengelakkan pelajar-pelajar KMNS menghadapi stres. Akhir sekali, saya juga akan membuka platform untuk atlet-atlet yang berkemahiran dalam e-sukan maupun sukan biasa. Jadi, undilah saya. Kerana seorang ketua yang bagus adalah seorang ketua yang membantu, bukanlah seorang ketua yang hanya menyuruh dan mengharapkan jasa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hazra binti Mat Sapri daripada jurusan Sains Komputer Sistem 4 semester, merupakan calon nombor 2 anda. Undilah saya sebagai GPP anda untuk tahun 2021/2022.